Yang Berhormat, Yang Berhormat Si Putih, sebenarnya janji saya tetap akan ditepati. Setiap kali saya nak pergi ke tempat ini, saya telefon Yang Berhormat tak ada. Yang Berhormat selalu sibuk hadir mesyuarat dan sebagainya, merancang untuk membuat fitnah dan lain-lain Yang Berhormat. Tapi saya nak beritahu Yang Berhormat, Yang Berhormat jeli dengan saya tak berbeza. Cuba tengok soalan Yang Berhormat. Soalan Yang Berhormat bertanya iaitu jumlah rumah yang akan dibina oleh Kerajaan Persekutuan. Jeli bagi jumlah rumah termasuk yang dibina oleh Kerajaan Negeri dan juga NGO. Untuk pengetahuan Yang Berhormat, supaya Yang Berhormat supaya tidak keliru, Kerajaan Negeri membina 423 buah rumah. 354 siap, 69 belum lagi. Ini sebagai contoh. Dan NGO semua siap. Jadi ini NGO ni saya tak boleh sebut nama. Saya kalau Yang Berhormat nak, saya boleh bagi laporan bertulis ya. Jadi NGO, Kerajaan Negeri dan Kerajaan Persekutuan. Oleh kerana Yang Berhormat sebut Kerajaan Persekutuan, itulah jawapan saya tadi. Dan saya nak beritahu Yang Berhormat, kita akan yang 125 ni semuanya di Kuala Krai, kita akan serah berperingkat-peringkat memulai pada bulan ini. Dan sehinggalah bulan depan dan seterusnya. Dan Yang Berhormat tahu bahawa benda ini berlaku, kelewatan ini berlaku kerana masalah tanah. Benda apa pun dalam dunia ni kalau melibatkan pembinaan ialah masalah tanah. Jadi Kuala Krai pun saya heran kenapa tidak tanya soalan. Tapi yang mana orang pun dia juga mungkin mewakili Si Putih untuk melakukan lain-lain perkara yang tidak sesuai. Ada lagi? Sila. Setiu, okey. Setiu. Terima kasih. Tuan Seri Yang Betul. Saya ingin mendapat kepastian daripada Datuk Menteri. Sejauh mana kerjasama daripada pihak Kerajaan Kelantan dalam usaha membina rumah-rumah yang dikatakan rumah apa, rumah kekal baru. Rumah kekal baru ni sejauh mana dalam penyediaan tanah misalnya? Dan ada perbezaan tak kerjasama tu masa PAS dengan PAN, semasa PAS bersendirian? Ada beza tak? Terima kasih. Yalah, sekarang ni PAS lebih berbeza lah. Sekarang saya rasa PAS lebih berbeza daripada dulu dan lebih baik. Sebab mereka berfikiran lebih besar, terbuka dan sentiasa berjiwa besar untuk apa tu menghadapi masalah. Mereka tidak keluar dewan semasa pembentangan bajet kerana menghormati orang yang sampai belanjawan. Jadi cuma pokok sena terkeluar itu sekejap. Mungkin dia pergi beli air ya. Jadi terima kasih. Jadi saya nak beritahu Yang Berhormat, walaupun Kerajaan Kelantan berusaha bagi tanah, tetapi kita kena ingat Kerajaan Kelantan juga menghadapi constraint bahawa bila rumah itu roboh saja, dia tak boleh kata hari ini tanahnya. Tidak ada tanah tersedia begitu rupa. Kalau tanah yang tersedia, yang pertama dia bagi dulu, dia bagi betul-betul tanah yang bersedia serta-merta dia di atas bukit sana, dan kita terpaksa belanja untuk apa ni kos tolak tanah dan sebagainya lebih mahal daripada membina rumah. Jadi akhirnya kita terpaksa cari kawasan yang berdekatan, ambil pendekatan tanah individu, kita boleh benarkan membina di tanah individu. Dan yang terakhir ni adalah pendekatan menggunakan tanah-tanah persekutuan untuk kita bina sementara rumah kekal baru ini. Jadi Kerajaan Kelantan memang berusaha, tetapi dia juga ada constraint kerana kita tahu bahawa tidak ada mana-mana kerajaan negeri menyediakan satu tanah bahawa kalau berlaku apa-apa masalah, ini dia tanahnya tersedia. Tidak. Ya. Sebab ini benda ini berlaku tidak dijangka, ujian Allah kepada kita. Sekarang ini ujian Allah ni kalau kita hadapi dengan sabar, kita akan menang. Tapi kalau kita hadapi dengan keluh kesah dan dengan perasaan yang pelbagai, jadi kita rugi. Itu sebab pesanan Allah kepada kita ialah kalau diuji, naklah kita bersabar, dan sabar itu ialah kemenangan. Sekarang ini Kerajaan Malaysia sedang diuji. PAS nampaknya bagus. Dia faham ayat Quran, dia tak keluar dewan. Jadi, kalau sekiranya kita lihat bahawa kalau kami selesai masalah, pembangkang juga untung. Ya? Bukan bila kami selesai masalah, kami saja untung. Tak, pembangkang juga untung. Rakyat untung. Orang bandar untung. Terima kasih. Terlebih sekali jawapan.
Tan Sri, Menteri dia jawab tentang penyelewengan dana yang saya tanya.